Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera kepada sahabat-sahabat semua. Okey. Video kali ini saya buat kerja menggunakan mesin Ogawa biji 330. Ni Ogawa biji 330. Nampak tak? Okey. Kali ni menggunakan carburetor 43 cc. Mesin 33 cc, kita gunakan carburetor 43 cc. Boleh nampak tak dia punya carburetor dia? Sekejap kita pusing sikit lah, dia nampak clear sikit. Okey, ni carburetor dia besar sikit. Dan saya gunakan kabel throttle TL33 besi-besi punya. Okey, sebab senang nak buka pasang. Sebab saya selalu menggunakan stick Eropa hip 24mm saiz dia. Okey, jom kita pasang dulu, kemudian kita test. Alright, stay tune. Okay.
Good job.